What up gang, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kimi Skoverto. Alright, dalam video kali ini aku nak berteori sikit tentang konspirasi Roger Pirates. Bagaimana yang kita tahu, Roger Pirates adalah lanun kedua yang dominan setelah lanun Rocks. Dan boleh dikatakan setiap lanun memiliki agenda mereka sendiri yang ingin mereka capai. Sebagaimana contoh Rob Dizebek yang ingin menguasai seluruh dunia dan berusaha untuk menjadi raja dunia. Whitebeard yang ingin membentuk sebuah keluarga besarnya sendiri. Big Mom yang ingin membentuk tentera yang kuat menerusi persenyawaan yang menghasilkan ramai anak. Shiki dengan konspirasi jahatnya dalam tempoh 20 tahun lagi yang ingin menunjukkan neraka di dunia ini. Dan banyak lagi lah. So setelah Roger berjaya mencapai kemuncak bagi lanun, iaitu menjadi Pirate King, menemui Pulau Luftail, Roger telah menyerah diri kepada Meereen. Yes, ramai yang bersetuju dengan penyataan tujuan Roger melakukan demikian adalah untuk menyemarakkan era baru lanun. Tapi mungkin apa yang Roger nak buat sebenarnya lebih daripada itu. So kalau korang nak tahu, tonton video ni sampai habis. Okay, alright, let's proceed with the contents. Tapi sebelum itu, kepada korang yang belum lagi subscribe channel aku harap korang dapat subscribe dan menekan bell notification supaya korang tak ketinggalan video-video dari aku. Share channel ini kepada kawan-kawan korang menerusi Facebook, Instagram dan WhatsApp supaya lebih ramai yang mengenali channel ini. Follow IG Kimi Skoverto so that korang dapat update terkini dari aku. DM IG Kimi Skoverto sekiranya korang nak aku promote bisnes, servis atau media sosial korang. Join grup Telegram Skoverto Fleet untuk berpeluang memenangi hadiah every month. 5 pemenang akan dipilih setiap bulan. Hantarkan video anda ke email kimiskoverto@gmail.com sekiranya korang berminat untuk sertai segmen What Up Anime. Dan kalau korang berminat dengan jersey Skoverto Fleet ini, korang boleh klik link di ruangan komen yang telah dipinkan di bawah. Ayo, jadikan channel ini setanding dengan channel-channel teori yang ada di seluruh dunia. Say with me guys. Thank you. Let's go. Lebih kurang 24 tahun dulu dari current storyline, Goldie Roger telah dijatuhkan hukuman mati oleh world government dan dilaksanakan oleh Meereen di Lockdown. Sebelum kematiannya dihukum itu, kita semua tahu yang Roger sedang mengidap sejenis penyakit yang tak boleh disembuhkan dan dia sudah mendapatkan semua yang dia inginkan setelah berjaya menakluki seluruh Grand Line, termasuklah pulau terakhir iaitu Luftail. Sebelum hidupnya berakhir, Roger membubarkan kru bajak lautnya kerana dia merasa dia sudah melakukan semuanya. Tetapi macam mana kalau sebenarnya Roger masih memiliki satu misi terakhir yang harus dia lakukan sebelum dieksekusi? Alright, aku harap korang dengar betul-betul penjelasan aku dan cuba fahamkan. Lepas tu korang boleh komen kalau korang ada pendapat yang lain. Okay? Lanun Roger adalah satu-satunya lanun yang berjaya mencapai Luftail pada zaman kegemilangan dia. Dan kita juga tidak tahu adakah sebelum Roger sudah pernah ada orang lain yang sampai ke sana. Tapi kalau mengikut fakta dari mana-mana sumber rujukan yang canon, hanya Roger je lah setakat ni yang diketahui yang pernah berlabuh di Pulau Misteri itu. Dan di pulau tersebut mereka menemukan sebuah harta karun yang sudah berusia sekitar 800 tahun lebih yang dikatakan adalah milik Joy Boy. Dan harta karun itu ada banyak fakta-fakta dan rahsia-rahsia yang mengejutkan, iaitu berkenaan The Void Sentry, The Ancient Weapon dan The Will of D. Disebabkan Roger dan crewmates-nya telah berjaya sampai ke pulau tersebut, ini bermaksud dia dah tahu semua rahsia tentang dunia ni. Tapi macam yang kita boleh tengok lah, diorang ni tak boleh nak buat apa-apa melainkan hanya tertawa. Dan diorang juga sedar yang diorang ni terlalu awal sampai ke sana. Jadi mungkin salah satu misi dalam hidup Roger yang belum selesai adalah untuk menjadi pemacu untuk lanun-lanun generasi baru supaya pergi ke Pulau Luftail dan menyelesaikan apa yang sebelumnya dia tak boleh selesaikan. Jadi ada kemungkinan besar yang para anggota kru utama lanun Roger sebenarnya sedang menyempurnakan misi terakhir Roger tu. So kalau itulah argumennya, macam mana diorang nak selesaikan misi itu? Yang pertama adalah menginspirasi generasi baru. Kita tak boleh menolak fakta yang kebanyakan lanun yang akan sampai ke Luftail akan menjadi sombong dan egois kerana mereka telah menemukan harta di Luftail. Contohnya macam Blackbeard. So
sebab tu pada pendapat aku, Whitebeard mengatakan yang Blackbeard bukanlah orang yang Roger tunggu-tunggu. So ini juga berkemungkinan yang Whitebeard juga bersekongkol ataupun bersama-sama dengan Roger dalam menjayakan misi Roger ni dan melihatkan hala tuju Whitebeard, iaitu yang pertama, dia tak nak pun One Piece tu. Yang kedua, dia lebih kepada nak membentuk institusi kekeluargaan dalam lanun dia. Bukanlah macam lanun-lanun lain, iaitu hubungan seorang kapten dengan kru, tapi Whitebeard lebih kepada hubungan seorang ayah dan seorang anak yang sangat sesuai dengan misi Roger ni, iaitu untuk membimbing generasi baru. Dan dalam siri One Piece ni banyak kali dah disebut-sebut pasal takdir. First, Roger yang bukan ditakdirkan merungkai rahsia One Piece. Kedua adalah kata-kata terakhir Oden yang mengatakan dalam masa 20 tahun akan datang akan ditakdirkan tercetusnya peperangan terbesar. Takdir seseorang akan muncul setelah 800 tahun. Takdir Roger berjumpa dengan Rayleigh. Takdir Momo berjumpa dengan Luffy seperti yang Yamato bagi tahu dalam chapter lepas-lepas. So, berkemungkinan juga takdir telah menemukan Whitebeard dengan Ace dan Whitebeard kemudiannya berusaha untuk membimbing Ace untuk menjadi The Pirate King yang seterusnya. Dan kita boleh melihat setelah Whitebeard menyaksikan tekad, kesungguhan dan keberanian Luffy, seolah-olah Whitebeard juga turut merasakan bahawa Luffy adalah orang yang kedua yang layak untuk menjadi Pirate King. Buktinya, yang pertama adalah semasa Luffy menggunakan Haoshoku dia semasa di Marineford. Bukti yang kedua adalah arahan Whitebeard kepada seluruh kru dia untuk melindungi Luffy. Dan Whitebeard sendiri sebelum kematian dia mengatakan dengan jelas, bukan kau Teach, bukan kau orang yang dinantikan Roger. Dan sambil Whitebeard memegang rantai milik Ace, ada sebutir rantai daripada Ace tu, Whitebeard cakap, selagi mana ada orang yang mewarisi tekad Roger, kalian tidak mungkin akan dapat memadamkan nyalaan semangat mereka walaupun kalian menghapuskan garis keturunan mereka. Ia telah diperturunkan sejak berkurun lamanya lagi. Suatu hari nanti mereka akan bangun dan mencabar dunia dan menggalas sejarah berkurun itu. Aku tidak berminat dengan harta karun, tapi di saat harta itu dijumpai, dunia akan tunggang terbalik atas ke bawah. One Piece itu benar-benar wujud. So, dalam penyataan Whitebeard ni, kita boleh tengok yang dia juga bersekongkol bersama-sama dalam misi terakhir Roger, iaitu setelah Roger menjadi pemacu generasi era lanun baru, Whitebeard bertindak sebagai peneguh kata-kata Roger dengan menggaungkan semula kalimat Roger dengan nada yang berbeza. Begitu jugalah dengan Shanks yang juga merupakan salah seorang kru Roger. Kita boleh melihat semasa Shanks berkunjung ke kapal Moby Dick milik Whitebeard, Shanks mengatakan yang dia telah pertaruhkan tangannya kepada lanun generasi baharu dan berkemungkinan Shanks tidak memiliki nama tengah D. Jadi sebab itulah dia mempertaruhkan perjudiannya kepada Luffy yang memiliki nama tengah D, dan berkemungkinan hanya klan D sahaja yang ditakdirkan untuk menemukan One Piece. Sebab itu pada awalnya Whitebeard mempertaruhkan Ace, namun setelah kematian Ace, Whitebeard juga seperti Shanks mempertaruhkan tanggungjawab untuk mencari One Piece kepada Luffy dan mengatakan bukan Teach orang yang dinantikan Roger. Whitebeard seolah-olah cuba menegaskan, yes, memang yang ditakdirkan untuk menemui One Piece adalah klan D, tapi kau Marshal D Teach bukanlah orangnya. Dan selain daripada Whitebeard, aku rasa tugasan terakhir dari Roger kepada kru lanunnya adalah untuk mencari orang yang tepat untuk misi ini, dan pada masa itu mungkin memang belum ada orang yang sanggup atau yang sesuai untuk melakukannya. Mereka memerlukan sesuatu event yang besar yang dapat menarik perhatian seluruh dunia, yang akan memacu para generasi muda untuk menjadi penerus dari Roger dan mewujudkan apa yang sebenarnya ditulis dalam harta karun tersebut. So oleh kerana itulah Roger memutuskan untuk dieksekusi dengan dipertontonkan oleh publik. Kedua adalah untuk mencari orang yang tepat di antara sekian banyak kandidat yang muncul. Sekali lagi, Shanks boleh jadi salah seorang yang dipertanggungjawabkan untuk perkara ini. Shanks merekrut kru lanunnya sendiri mengelilingi Grand Line, bertemu orang-orang baru, dan tentunya dari ramai-ramai lanun-lanun itu dia mungkin menemukan orang yang tepat.
sampai akhirnya dia bertemu dengan Luffy di Fuchsia Village di Dawn Island. Luffy mempunyai ciri-ciri seperti Roger, contohnya keinginan yang kuat dan memiliki semangat yang kuat seperti Roger. Bukan Shanks seorang sahaja yang perasan, kru Roger yang lain pun, contoh dia Rayleigh, bahkan melihat adanya kesamaan ekspresi dalam semangat yang diperlihatkan oleh Luffy dengan semangat Roger. Pertaruhan Shanks untuk masa depan sepertinya berbuah dengan baik. Ketiga adalah memandu sang generasi muda. Ini kita dapat menyaksikan yang Shanks memberikan kepada Luffy topi jeraminya untuk menunjukkan bahawa Luffy memiliki persamaan dengan Pirate King, iaitu Roger. Di samping itu memberikan tanda, hint, signal untuk semua kru Roger yang masih hidup mengatakan yang Luffy adalah orang yang tepat yang selama ini dinanti-nantikan oleh sang mantan Kapten Goldie Roger. Keempat adalah membimbing pewaris Roger itu. Sebenarnya ada banyak petunjuk bagaimana Luffy dibimbing oleh para mantan kru Roger. Contohnya di awal masuk di Grand Line, Luffy sempat bertemu dengan Crocus. Kemudian di Pulau Sabaudi, dia bertemu dengan Rayleigh yang menjelaskan banyak perkara, termasuk melatih Luffy kemampuan haki yang dia gunakan sekarang. Dan tak menutup kemungkinan juga yang Luffy lepas ni akan bertemu lagi dengan kru Lanun Roger lainnya di chapter yang akan datang. Contohnya, berkemungkinan Luffy akan bertemu dengan Skopper Gaban yang akan memberikan Luffy petunjuk atau arahan ataupun mengajarkan Luffy untuk menguasai kemampuan voice vaulting milik dia. Pasal macam yang kita tahu, Roger menggunakan teknik tersebut untuk mengesan poneglyph. So berkemungkinan Skopper Gaban akan membantu Luffy untuk menguasai teknik tersebut untuk melakukan perkara yang sama seperti Kapten dia, bahkan mengatasi kemampuan Kapten dia pun. Seperti mana yang kita tahu, konten atau kandungan, isi kandungan dari poneglyph terakhir sangat-sangatlah penting yang sehingga sekarang masih lagi gagal ditemui oleh Luffy. Yang sekiranya poneglyph terakhir itu dijumpakan, ia bakal menggoncang dunia, bahkan mampu menggulingkan kekuasaan World Government. Poneglyph tersebut juga boleh menyebabkan perang besar antara mereka, pihak World Government dan Ryubito dan Marine. Dan macam yang aku cakap sebelum-sebelum ni dalam video-video aku yang lepas-lepas, berkemungkinan sang calon Pirate Kings ini, Monkey D. Luffy nanti akan menjadi pemimpin sebuah pasukan besar dan memandu pasukan ini dalam pertempuran terakhir melawan pemerintah dunia. Luffy sepertinya sudah ditakdirkan untuk situasi ini dan hanya menunggu masa dan ketika sahaja sebelum peperangan besar itu tercetus. So guys, what do you think? Sila tinggalkan pandangan korang di ruangan komen kat bawah, okay? Dan diulangi kepada korang yang berminat untuk mendapatkan jersey Scoverto Fleet 2.0 ini, korang boleh klik link di ruangan komen yang telah dipinkan di bawah. Untuk lengan panjang harga dia RM65 dan lengan pendek RM60. Dan satu lagi gang, adalah face mask limited edition ni yang aku hanya tawarkan 100 pieces saja yang bernilai RM20. Tapi kalau korang grab jersey Scoverto dengan face mask, aku bagi harga serendah RM18 sahaja untuk face mask ni. Jadi segera sebelum terlambat, okay? And gang, before I end, sedikit renungan. Kejayaan sebenar kita bukanlah disukat sejauh mana kita berdiri tegak dan tidak pernah gugur terjatuh, namun ukurannya adalah sejauh mana kita menyusun semula 10 jari kita ke tanah, melutut dan mengatur kembali tapak kaki untuk kembali berdiri utuh di saat kita rebah tersungkur. Selagi kita berada di ruang lingkung comfort zone, selagi itulah kejayaan akan gagal bertandang kepada kita. And remember, you become what you believe. And until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi